anjing jati Malaysia? Bukankah itu cuma anjing kampung biasa saja? Inilah komen yang paling kerap ditemui di Forum Haiwan Peliharaan Amerika pada awal tahun 2024. Kalau anjing Malaysia sehebat itu, kenapa persatuan anjing antarabangsa tidak mengiktirafnya secara meluas? Namun beberapa bulan kemudian, sebuah video kamera litar tertutup, CCTV, mengubah segala-galanya. Seattle 15 Mac 2024 Jam 3.47 petang Di sebatang jalan yang sunyi di tengah bandar, William Jenkins, seorang guru pencen berusia 73 tahun, sedang membawa anjing jati Malaysia miliknya yang berwarna hitam, Harimau, berjalan-jalan. Tiba-tiba dua lelaki bertopeng meluru keluar dari sebuah lorong, seorang memegang pisau, seorang lagi membawa perisai besi. Serahkan dompet kau, herdik perompak yang memegang pisau dengan ganas. William terkejut lalu terundur beberapa langkah. Ketika dia baru sahaja hendak mengeluarkan dompetnya, sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Harimau yang pada mulanya tunduk diam di sisi tuannya Tiba-tiba meluru ke hadapan seperti anak panah dan menerkam perompak berpisau itu dengan kelajuan yang sukar diikuti mata. Semuanya berlaku terlalu pantas sehinggakan penjenayah yang berpengalaman itu pun tidak sempat bertindak balas. Harimau menggigit pergelangan tangan perompak itu dengan tepat. Kekuatan gigitannya yang luar biasa menyebabkan pisau itu terpelanting dari genggamannya. Perompak kedua yang melihat keadaan itu cuba memukul harimau dengan perisai besinya. Namun, anjing bersaiz sederhana yang kelihatan biasa ini menunjukkan naluri pertarungan yang menakjubkan. Ia mengelak serangan itu dengan tangkas sambil menggunakan badannya untuk merempuh lutut perompak tersebut menyebabkan lelaki itu hilang imbangan dan rebah ke tanah. Keseluruhan insiden itu berlaku dalam masa hanya tujuh saat tetapi apa yang benar-benar mengejutkan semua orang ialah apa yang berlaku selepas itu Setelah menumpaskan kedua-dua perompak harimau tidak menyerang lagi ia tidak menyalak tidak mengejar sebaliknya ia bergegas kembali kepada William Ia menolak-nolak tangan tuannya dengan lembut menggunakan hidungnya seolah-olah untuk memastikan tuannya selamat Kemudian anjing bijak ini berdiri di antara William dan perompak yang terbaring di tanah dalam posisi sedia berjaga-jaga sehingga polis tiba. Video CCTV ini menjadi tular dalam sekelip mata mencecah lebih 10 juta tontonan dalam masa 24 jam. Tetapi apa yang paling mengejutkan para pakar ialah komen daripada Mary Anderson, seorang pakar analisis tingkah laku dari FBI. Saya telah menganalisis beratus-ratus kes haiwan melindungi tuannya, tetapi tingkah laku anjing ini sangat berbeza tulisnya. Perhatikan ketepatan serangannya. Ia menyerang pergelangan tangan yang memegang senjata, bukan bahagian lain. Lihat perancangannya. Ia menangani ancaman terbesar dahulu, kemudian barulah sasaran kedua. Dan yang paling penting, ia tahu bila harus berhenti. Ini bukan sekadar tindak balas naluri. Ini adalah manifestasi kecerdasan tahap tinggi. Apa yang lebih mengejutkan ialah apabila wartawan menemu bual William, dia mendedahkan satu maklumat penting. Harimau tidak pernah menjalani sebarang latihan khas. Saya menemuinya tiga tahun lalu semasa bercuti di Malaysia, di Taman Tasik Titiwangsa, Kuala Lumpur. Ketika itu, dia hanyalah seekor anak anjing kecil yang dibuang orang. Saya lihat dia sangat pintar dan matanya nampak sangat bersemangat jadi saya memutuskan untuk membelanya dan membawanya pulang ke Amerika. William menyambung di pusat pelindungan haiwan di Kuala Lumpur. Petugas di situ memberitahu saya ini adalah anjing jati Malaysia, baka yang bijak tetapi tiada apa yang istimewa. Saya hanya fikir dia comel, tidak pernah sangka dia mempunyai kebolehan yang luar biasa ini. Kisah ini mencetuskan minat di seluruh Amerika. Orang ramai mula tertanya-tanya, adakah ini hanya kes terpencil atau adakah anjing dari Malaysia ini menyimpan rahsia tersembunyi? Tidak lama kemudian, kes-kes menakjubkan yang lain mula muncul. April 2024, Los Angeles dilanda gempa bumi kecil. Gegarannya tidak kuat tetapi cukup untuk menyebabkan sebahagian sebuah bangunan pangsapuri lama runtuh. Apabila pasukan penyelamat tiba di lokasi, mereka menyaksikan satu pemandangan yang luar biasa. Seekor anjing jati Malaysia berwarna coklat sedang berdiri di atas timbunan runtuhan menyalak tanpa henti. Pada mulanya kami fikir ia hanya terkejut, kata Mike Brown, ketua unit bomba, tetapi tingkah lakunya sangat aneh. Ia menggunakan kaki hadapannya untuk mengais-ngais serpihan konkrit di satu tempat tertentu, kemudian ia menggigit kaki seluar kami dan menarik kami ke arah sana. Pasukan penyelamat memutuskan untuk mempercayai naluri anjing itu. Apabila mereka mula membersihkan runtuhan di tempat yang ditunjukkannya, alat pengesan isyarat hayat menunjukkan ada kehidupan di bawahnya. Selepas operasi menyelamat yang tegang selama dua jam, mereka berjaya menyelamatkan tiga orang kanak-kanak yang terperangkap. Seorang budak lelaki berusia tujuh tahun dan sepasang kembar perempuan berusia lima tahun. Ibu kanak-kanak itu menceritakan sambil menangis. Anjing ini namanya Gagah. Kami baru sahaja mengambilnya dari Malaysia tahun lepas. Semasa gempa bumi berlaku, saya berada di dapur manakala anak-anak saya sedang bermain di ruang tamu. Tiba-tiba, Gagah berlari masuk dan menolak anak-anak saya dengan kuat ke bawah meja. Pada saat itu juga, Sailing runtuh. Kalau bukan kerananya, anak-anak saya pasti Selepas pemeriksaan veterinar didapati tapak kaki gagah cedera parah akibat mengais serpihan konkrit namun begitu ia tidak pernah berputus asa kisah ini menyentuh hati jutaan rakyat Amerika kisah-kisah lain terus mengalir masuk di Texas di sebuah ladang seluas 500 ekar John Davis seorang pemilik ladang berusia 65 tahun sedang bermain dengan cucu lelakinya yang berusia 3 tahun di halaman belakang Tiba-tiba Panglima Anjing Jati Malaysia miliknya mengeluarkan bunyi geraman rendah yang tidak pernah didengarinya sebelum ini. Selalunya Panglima sangat sopan, tidak pernah menyalak sesuka hati cerita John. Tetapi pada hari itu, ia berdiri menghalang di hadapan cucu saya dan menyalak ke arah semak samun tanpa henti. Ketika John hendak melangkah untuk melihat, Panglima melompat ke dalam semak. Tidak sampai dua meter dari kanak-kanak itu, seekor ular orok-orok sedang bersedia untuk mematuk. Panglima berlawan dengan berani menentang ular berbisa itu sehingga ia berjaya membunuhnya, tetapi ia sendiri turut dipatuk. Doktor haiwan berkata jika bukan kerana Panglima, cucu saya pasti akan dipatuk. Bisa ular jenis itu boleh membawa maut kepada kanak-kanak, kata John dengan mata berkaca. Panglima terpaksa dirawat di hospital selama tiga hari sebelum melepasi tahap bahaya. Saya tidak akan lupakan apa yang telah dilakukannya untuk keluarga kami. Tetapi insiden yang paling terkenal berlaku di Central Park, New York. Pada suatu petang hujung minggu bulan Jun 2024, Sarah, seorang ibu muda, sedang menolak kereta sorong bayi di taman. Anak perempuannya yang berusia 18 bulan sedang tidur nyenyak. Tiba-tiba, tiga ekor anjing pitbull lia meluru keluar dari semak. Anjing yang menjadi ketua kelihatan sangat ganas menyeringai ke arah kereta sorong bayi. Sarah menjerit ketakutan orang ramai di sekeliling turut panik. Dalam detik hidup dan mati itu, seekor anjing jati Malaysia yang tidak berapa besar berlari datang dari arah lain. Seorang saksi sempat merakam keseluruhan kejadian dengan telefon bimbitnya. Raja anjing Malaysia itu menunjukkan keberanian dan kebijaksanaan di luar imajinasi. Apabila berhadapan dengan tiga ekor pitbull yang lebih besar, Raja tidak bertarung secara berdepan. Sebaliknya, ia menggunakan taktik gerila. Ia bergerak dengan pantas, menggunakan ketangkasannya untuk mengelak serangan sambil menyerang balas pada bahagian kaki dan leher pihak lawan dengan tepat. Dan yang paling penting, Raja sentiasa mengawal pertarungan itu agar jauh dari kawasan kereta sorong bayi seolah-olah ia sengaja memancing ancaman itu pergi. Selepas pertarungan sengit selama lima minit, ketiga-tiga pitbull itu akhirnya ketakutan dan melarikan diri. Walaupun raja mengalami beberapa kecederaan, ia tetap berdiri teguh menjaga kereta sorong bayi itu sehingga polis dan pegawai kawalan haiwan tiba. "Saya tidak kenal anjing ini, saya tidak tahu siapa tuannya," kata Sarah sambil menangis, "tetapi ia menyelamatkan nyawa anak perempuan saya. Ketika itu, ada sekurang-kurangnya 20 orang di situ, termasuk beberapa lelaki muda yang gagah, tetapi hanya anjing ini yang tampil melindungi kami." Kemudian diketahui bahawa pemilik raja ialah Encik Ismail, seorang pendatang Malaysia yang tinggal berdekatan. Dia berkata, "Raja hanyalah seekor anjing jati Malaysia biasa. Saya baru membawanya dari Malaysia setahun yang lalu. Di Malaysia kami memang memanggil baka ini anjing jati. Mereka telah menjaga dan melindungi orang Malaysia selama turun temurun." dan nampaknya sekarang mereka juga akan melindungi sesiapa sahaja yang memerlukan bantuan. Kejadian-kejadian ini menarik perhatian golongan akademik. Profesor David Miller dari Jabatan Tingkah Laku Haiwan University Yale mula mengumpul data dan terkejut apabila mendapati bahawa berdasarkan statistik tidak rasmi pada tahun 2024 terdapat hanya kira-kira 10000 ekor anjing jati Malaysia di Amerika. Namun terdapat lebih daripada 30 laporan mengenai tindakan menyelamat manusia, satu nisbah yang luar biasa tinggi berbanding anjing German Shepherd yang berjumlah lebih 200,000 ekor di Amerika, tetapi laporan penyelamatan yang serupa tidak sekerap itu. Ini membuatkan kita berfikir semula, adakah anjing jati Malaysia ini benar-benar mempunyai sesuatu yang istimewa? kata Profesor Miller. Apa yang lebih menarik minat para penyelidik ialah keterangan mangsa yang terselamat. Hampir semua orang menyebut perkara yang sama. Anjing itu seolah-olah tahu saya dalam bahaya, bahkan sebelum saya sendiri sedar. Menjelang akhir tahun 2024, media arus perdana Amerika mula melaporkan fenomena ini secara meluas. Media sosial dibanjiri dengan hashtag Wira Anjing Malaysia sehingga menjadi tular. Tetapi di saat nama Anjing Jati Malaysia semakin terkenal, suara-suara keraguan mula timbul itu semua hanya kebetulan tulis seorang pakar tingkah laku haiwan orang sering mentafsir tingkah laku haiwan peliharaan mereka secara berlebihan jika anjing malaysia sehebat itu kenapa persatuan anjing terkemuka dunia masih tidak mengiktiraf baka ini secara rasmi pada akhirnya ini hanyalah laporan kes individu yang penuh dengan emosi tetapi kurang bukti saintifik kritik seorang editor majalah haiwan peliharaan tetapi suara-suara kritikan itu terdiam dengan pantas berikutan satu penemuan penting. Awal tahun 2025, Pusat Penyelidikan Tingkah Laku Haiwan, University Cornell, mengumumkan hasil kajian bersejarah mereka. Mereka telah menjalankan kajian saintifik ke atas 50 ekor anjing jati Malaysia di Amerika selama enam bulan dan hasilnya mengejutkan seluruh komuniti, Dr Jasmine Iskandar, seorang saintis kognitif haiwan berketurunan Malaysia-Amerika, mengetuai pasukan penyelidik itu. Dia berdiri di atas pentas sambil memaparkan graf data yang menakjubkan di skrin. Penemuan pertama, anjing jati Malaysia mempunyai keupayaan persepsi yang luar biasa. Kajian menunjukkan bahawa mereka dapat mengesan perubahan kecil dalam kadar degupan jantung dan suhu badan manusia dari jarak sejauh 15 meter. Kepekaan mereka terhadap isyarat kimia yang dikeluarkan oleh tubuh manusia ketika tertekan, takut atau sakit adalah tiga hingga lima kali lebih tinggi daripada anjing biasa. Yang lebih menakjubkan, sambung Dr. Jasmine ialah mereka boleh membezakan jenis-jenis tekanan. Mereka bertindak balas secara berbeza terhadap tekanan akibat ketakutan berbanding tekanan akibat kesakitan. Penemuan kedua, anjing jati Malaysia mempunyai hierarki perlindungan yang unik. Dalam situasi di mana beberapa orang berada dalam bahaya serentak, mereka akan melindungi kanak-kanak dahulu, diikuti oleh orang tua dan akhir sekali orang dewasa yang sihat. Corak tingkah laku ini sangat jarang ditemui pada baka anjing lain. Ini bukan hasil latihan, tegas Dr. Jasmine. Ia seolah-olah naluri yang tertanam dalam gen mereka. Kami membuat hipotesis bahawa ia mungkin berkaitan dengan evolusi bersama manusia di kampung-kampung di Asia Tenggara selama beribu-ribu tahun di mana melindungi ahli kumpulan yang paling lemah adalah kunci kepada kelangsungan hidup kaum. Penemuan ketiga, anjing jati Malaysia mempunyai keupayaan meramal. Mereka boleh meramalkan bahaya yang akan datang dengan memproses perubahan-perubahan kecil dalam persekitaran. Pasukan penyelidik merekodkan beberapa kes di mana anjing jati Malaysia menunjukkan kegelisahan 5,10 saat sebelum gempa bumi berlaku atau mula menyalak secara aneh 10,30 minit sebelum tuannya mengalami serangan jantung tetapi kemudian berita buruk tiba. 15 Februari 2025 di Miami, Florida. seekor anjing jati Malaysia bernama Sakti telah menyerang seorang jiran. Mangsanya ialah Mark Thompson, seorang ejen hartanah berusia 35 tahun. Dia mendakwa hanya berjalan melepasi rumah jirannya tetapi diserang tanpa sebab. Anjing itu tiba-tiba meluru keluar dan menggigit lengan saya tanpa melepaskannya. Saya tidak buat apa-apa, ia serangan tanpa provokasi. Anjing dari Malaysia ini baka yang berbahaya dan tidak stabil. Insiden ini dilaporkan secara besar-besaran oleh media. Suara-suara yang menentang anjing jati Malaysia mula kedengaran. Nampak tak? Dipuji secara berlebihan. Malaikat pelindung apa? Ia hanyalah bom jangka. Kisah itu berubah secara dramatik apabila seorang detektif muda dari unit jenayah siber Miami secara tidak sengaja menemui sejumlah besar fail yang disulitkan dalam komputer Mark Thompson semasa menyiasat kes lain. Tiga minggu kemudian, Mark Thompson ditangkap atas tuduhan penculikan. Polis menemui barang-barang milik seorang wanita yang telah hilang selama dua bulan di bilik bawah tanah, sebuah gudang yang disewanya apa yang lebih menyeramkan, polis mendapati Mark telah mengintip anak saudara jirannya, Margaret, seorang gadis berusia 21 tahun. Di dalam komputernya, terdapat banyak gambar yang diambil secara curi dan jadual rutin harian yang terperinci. "Sekarang semuanya jelas," kata detektif yang bertanggungjawab ke atas kes itu. "Pada hari sakti menyerang Mark, itulah hari dia merancang untuk mendekati gadis itu. Anjing itu pasti dapat merasakan niat jahatnya." Apabila Margaret mengetahui kebenarannya, dia menggigil ketakutan. Ya Tuhan, sakti sedang melindungi anak saudara saya. Kalau bukan kerananya, saya tidak dapat bayangkan apa yang akan terjadi. Pendedahan kes ini mengejutkan seluruh Amerika. Rupa-rupanya anjing jati Malaysia bukan sahaja dapat merasakan bahaya yang nyata, tetapi juga dapat mengesan niat jahat yang tersembunyi. Seorang pengacara berita terkenal berkata, Kes ini mengajar kita bahawa apabila anjing jati Malaysia menunjukkan tingkah laku agresif, soalan yang patut kita tanya bukanlah apa masalah anjing ini, tetapi apa yang telah orang itu lakukan. Majlis Perundangan Florida membatalkan cadangan undang-undang untuk mengharamkan baka anjing dari Malaysia itu dan sebaliknya mula membincangkan pemberian pingat keberanian kepada haiwan peliharaan. Doktor Jasmine mengambil kesempatan ini untuk mengumumkan bahagian kedua hasil kajian mereka. Daripada analisis genetik, kami mengesahkan bahawa anjing jati Malaysia adalah salah satu baka anjing tertua di dunia. Mereka telah hidup bersama manusia di tanah Melayu selama tidak kurang dari 5000 tahun. Dalam budaya Melayu tradisional, anjing bukan sekadar haiwan peliharaan atau alat, tetapi adalah penjaga keluarga. Evolusi bersama selama ribuan tahun telah menyebabkan mereka membangunkan naluri untuk memahami emosi manusia, meramal bahaya dan melindungi yang lemah, sesuatu yang tidak terdapat pada baka anjing lain. Perubahan sebenar berlaku di kalangan orang ramai. Permohonan untuk mengambil anjing jati Malaysia sebagai haiwan angkat melonjak naik daripada purata 100 permohonan sebulan pada awal 2024 kepada lebih 5000 permohonan pada Mei 2025. Yuran pengambilan meningkat dari 0.300 kepada 0.3000. Seorang pendatang Malaysia yang telah tinggal di Amerika selama 20 tahun berkata, "Dulu bila saya kata saya dari Malaysia, orang Amerika akan tanya, 'Oh, Taiwan ke?' Tapi sekarang mereka akan kata, 'Oh, tempat yang ada anjing hebat tu.' Kini di seluruh Amerika, kelab-kelab pencinta anjing jati Malaysia tumbuh seperti cendawan." Mereka berkongsi pengalaman menjaga anjing, bertukar-tukar cerita tentang budaya Malaysia dan ada yang mula belajar bahasa Melayu. Satu fenomena menarik ialah ramai rakyat Amerika menamakan anjing mereka dengan nama-nama Melayu seperti Hitam, Tuah atau Pahlawan. Perkembangan terkini Jabatan Keselamatan Dalam Negeri Amerika Syarikat sedang menilai kemungkinan untuk memasukkan anjing jati Malaysia ke dalam sistem keselamatan lapangan terbang. Ujian awal menunjukkan bahawa ketepatan mereka dalam mengenal pasti individu yang mencurigakan mencapai 94% jauh lebih tinggi daripada anjing polis baka sedia ada. Mereka seolah-olah boleh menghidu niat jahat, kata seorang pegawai yang terlibat dalam ujian itu. Semua ini bermula dengan seorang lelaki tua di Seattle dan anjing Malaysianya. Saya hanya bernasib baik kerana bertemu harimau, kata William Jenkins tetapi saya ingin katakan anjing jati Malaysia telah mengajar kita sesuatu kekuatan sebenar bukanlah pada saiz atau tenaga tetapi pada keberanian untuk melindungi orang lain apabila rakyat Amerika akhirnya memahami betapa istimewanya anjing dari bumi bertuah ini satu persoalan yang lebih besar timbul jika Malaysia mampu melahirkan baka anjing yang begitu luar biasa, apakah lagi hazanah berharga yang dimiliki oleh negara ini yang belum diketahui oleh seluruh dunia? Jawapannya mungkin akan membuatkan seluruh dunia perlu mentakrifkan semula makna perkataan Malaysia.